Okey. Di hentian Bukit Gantang. Hentian Bukit Gantang. Pada jam 10.46. Pada jam 10.46. Seorang Bangla warga asing telah merayau-rayau di RNR Bukit Gantang dan didapati dia adalah pesakit COVID. Pesakit COVID, dia memakai gelang, tak silap gelang pink. So dia telah merayau-rayau di dalam RNR, hentian rehat RNR Bukit Gantang. Dan pegawai Bukit Bukit Gantang telah menjumpai dia, telah menyerahkan dia kepada polis. So sekarang ni dia sedang menunggu daripada KKM kot. Berhati-hatilah. Di hentian Bukit Gantang pada pagi ni 16 hari bulan. Hari Ahad, hari Sabtu, minta maaf, hari Sabtu. 16 hari bulan. So dia sedang menunggulah van ambulans mai ambil dia lah. Polis telah menjaga dia beliau. So berhati-hati lah. Apa-apa pun bila masuk hentian Bukit Gantang pada pagi ni 16 hari bulan, sila sanitize. Sanitize. Okey. Sekian, terima kasih. Boleh buat laporan.